sing. Okay, hai, assalamualaikum, selamat pagi agak-agak semua. Dah, tadi dah. Okay, kak, assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, kak Subia Kanda, selamat pagi juga, kak. Hai, assalamualaikum. Hai, waalaikumsalam, kak Nur Asia. Kak, bila dapat kita ke? Macam dah keluar, tunggu waktu. Momen, kak Asia tu. Macam kita ni nampak. Oh, ya. Dia bounce sikit kan. Cepat cutting dia berkukuk. Tambah lagi duit, ya? Okay, kak yang mana baru join live kak ya, minta tolong kak like dan juga share dulu kak. Naikkan view dulu kak ya, like dan juga share dulu kak. Naikkan view dulu kak. Waalaikumsalam ya kak yang bagi salam itu kak. Okay, kak minta like dan share kak. Okay, kak agak mas kita ini kak masih lagi sama, masih lagi promosi kak 274. Segram harga dah siap upah kak ya, 274. Segram harga dah siap upah, kak perlu tambah post akak saja Semenanjung RM10, Sabah Sarawak RM20 sahaja kak ya. Boleh promote tu dah ni. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam Kak Rosdi Adi, selamat pagi ya bang. Selamat pagi juga bayar. Okay, kak minta like dan share, tag kawan-kawan kak. Nak cuci mata ke boleh kak ya, tag kawan-kawan dulu, share dulu ke grup-grup tu kak. Hai kak, rantai tangan yang love, satu selah rantai tangan duit Shilin boleh kak ya. Ada sekejap kak boleh kak, tangan kendi kak ya. Sekejap kak ya, kasino kita. Okay kak, yang baru masuk agamah 274 segram, harga dah siap upah kat tamah post saja kat 10 dan 20 Sabah Sarawak. Rantai lebih sawi tu boleh kak ya. Okay, kak. Saya up dulu rantai tangan love ni kak ya. Sekejap kak ya, saya up satu per satu kak, akak stay saja dalam live ni kak ya. Okey kak, saya up kak rantai tangan yang pertama ni kak ya. Ni kak ya design dia rantai tengah kendi campur dengan paperclip kak. Tengah ni paperclip, yang ni kendi kak ya. Dia bercampur lah dua dalam satu kak, rantai tengah kendi dan juga paperclip. Yang ini kak dia dah siap extension ring kak ya. Dia dah siap extension ring kat sini, akan nak adjust saya. Boleh lah kak nak adjust saya pun boleh, tak ada masalah. Love ni pun kalau akan nak tukar nak tak depan ataupun tengah ke tepi ke boleh kak ya. Tak ada masalah, kita boleh buatkan untuk akak. Okey kak, yang ini kak berat dia 7.79 gram. Yang ini bukan STM kak. Yang ini bukan STM kak ya. Kak Siti Nurita bukan STM ni kak. Ni yang design biasa je. Yang ini kak 7.79 gram. Panjang dia 18.5 cm. Dah siap ring ni kak 18.5. Kalau akak nak potong pun tak ada masalah, kita boleh potong untuk akak. Yang ini kak harga dia kak RM2,134 sahaja kak ya. RM2,134 sahaja. Berminat beli komen LOCK. RM2,134 sahaja kak. RM2,134 sahaja. Ini di, bukan design STM kak ya. Bukan design STM. Tapi lawal kak boleh pakai kak ya. Boleh pakai buat bahan boleh kak. Yang ini RM2,134 berminat. Boleh komen lot 2134. Okey kak, yang komen tadi kak rantai leher biji sawi kak ya. Ni kak, saya up rantai leher biji sawi. Kita banyak stok lagi kak ya. Rantai leher biji sawi ni banyak stok lagi kak. Yang ini dia ada dua color kak, chrome dan juga gold. Kalau kak tak nak chrome ni, tak nak putih, tak suka pakai putih, kita boleh goldkan semua kak. Boleh goldkan semua, tak ada masalah kak ya. Tak ada masalah, kita boleh goldkan semua kak ya. Okey kak, yang ini kak berat gram dia kat 4.51 gram. Panjang dia 44 cm. Harga dia kak, akak boleh terus lot 1,2,3,5 kak ya. RM1,235 kak ya. RM1,235 saja kak. Yang ini kak rantai leher biji sawi, akak boleh lot 1,2,3,5 kak ya. RM1,235 sahaja kat rantai leher biji sawi. Kak tak nak kru ni kak, kita boleh goldkan dia kak ya. Kita boleh goldkan dia kak, tak ada masalah kak. Kita boleh goldkan semua yang ini kak, tak ada masalah.
Tak ada cas tambahan pun kak. Berat dia sama saja kak. 274 gram ya kak. 274 per gram dah siap upah ya. 274 segram harga dah siap upah kak. Okey, ini kak cincin fashion guys. Cincin fashion design padu kak. Cincin fashion design padu. Nanti ni. Cici fashion design padu ya. Design padu boleh resize, boleh kecilkan, boleh besarkan ya. Cepat-cepat saya tujuh belah ada kak. Agak Aziz sekejap ya kak. Nanti saya up. Ya ini kak cincin design padu boleh besarkan kak. Boleh kecilkan juga kak ya. Design padu akan tak nak kru ni kak. Kita boleh goldkan dia kak ya. Kak berat dia ni kak 4.42 gram. Saya dia sekarang saya 16 kak. Saya 16. Kalau kak nak kecikkan ke, akak sangat besar ke, nak besarkan dia ke, boleh kak, tak ada masalah. Dia design padu kak, design padu, boleh besarkan, boleh kecikkan. Yang ini harga dia kak, RM1,211 sahaja kak, RM1,211 sahaja kak, ya, 1211. 1211 berminat boleh komen lah, 1211 kak, ya, 1211. Hai Abang Putra, hai juga Akak si, Akak Dahlia. Akak Dahlia. Okey Kak, ya ni Kak. Rantai lipan tu boleh Kak ya, Kak Hidayah sekejap Kak. Okey Kak, ya ni Kak, rantai tangan duit cilin. Ya ini besar dia. Dia kecil sikit pada 5 sen Kak. Dia tak besar Kak, kecil sikit pada 5 sen lah. Ya ini lawa lah Kak, buat-buat pakai lawa Kak ya. Nampak design evergreen lawa lah Kak, design evergreen lawa nampak Kak ya. Okey Kak, ya ini Kak. 6.85 gram. Ya ini 16.5 cm. Lebar dia 0.9. Lebar dia 0.9. Harga dia 187 dam. 1876. Berminat boleh komen lot 1876. 1876 kak. Berminat boleh komen lot 1876 ringgit sahaja kak ya. 1876 ringgit sahaja. Berminat boleh komen lot 1876. Ya ini kak, dia ada buyer sendiri kak. Dia ada yang apa ni panggil peminat kak. Dia ada peminat dia ni. Peminat dia lah ni, dia ada kak. Kalau berminat kak komen log kak 1876. Okey kak, saya up Subang kak ya. Subang paku skru kak. Subang paku skru design bunga kak ya. Dia ada corak krum kat tengah kak. Nampak lebih cantik lah. Yang ni kak, dia design paku skru. Design paku skru yang ini berat dia 0.93 gram kak. 0.93 gram. Harga dia yang ini RM254 sahaja kak. RM254 sahaja. Berminat akak boleh komen terus LOCK. RM254 sahaja kak ya. RM254 sahaja kak. Berminat boleh komen log 254. Okey kak, ada yang mencari ini kak, apa ni, cincin minimalis kak. Cincin minimalis tapi design tebal. Design dia macam design permata kak. Design dia macam design permata. Tapi ni bukan permata kak ya. Ini bukan batu. Ya ini warna krum sahaja kak. Ini warna krum sahaja kak. Warna krum sahaja lawa lah kak. Dia warna krum sahaja kak. Bukan batu, bukan berlian ke apa. Dia warna krum sahaja. Jadi kak 2.14 gram. Yang ini saiz 20. Harga yang ini kak RM586 sahaja. RM586 sahaja kak. Berminat boleh komen lot 586. RM586 sahaja. Rantai tangan lipan yang ini kak Hidayah ya. Yang ini kak rantai tangan lipan bajet kak. Rantai tangan lipan bajet yang ini kak. Dia design ada pasir kak ya. Design berpasir. Design rantai tangan lipan berpasir. Okey yang ini kak ya. Berat dia 4.42 gram. 18 cm. Lebar dia 0.6. Harga dia kak RM1,211 kak. Rantai tangan lipan ni RM1,211 sahaja. Berbeda boleh kau belok 1211 kak ya. Berminat boleh kau belok RM1,211 sahaja untuk rantai tangan lipan. Nak potong tak ada masalah. Lepas potong kita akan timbang berat yang baru dan harga baru. Le gantung tu boleh kak ya. Ini kak love gantung love kak ya. Rantai tangan gantung love kendi kak. Rantai tangan gantung love kendi. Yang ini kak ya. Kendi dan paperclip kak.
Ni Lipa ni lebar 0.9. Pasal 0.9 sekejap ya kak. Okey kak ye ni kak. Rantai dengan gantung love dia ada 5 biji love kak. 4 kak, 4 biji love kak ya. Dia ada 4 biji love. Dia ada 4 biji love kak. Design lawa, design cantik lah kak. Dia dah siap extension ring dan juga kipas love dekat belakang sekali ni kak ya. Kipas love dekat belakang sekali. Dia ada 4 gantung love. Yang ini berat dia kak 11.34 gram. Panjang dia 20 cm kak ya. Panjang dia 20 cm. Harga dia RM3,107 sahaja kak ya. RM3,107 sahaja kak. Berminat boleh komen lot 3107. RM3,107 sahaja kak ya. RM3,107 sahaja. Berminat boleh komen lot 3107. Ni dia apa? Allah. Akak 0.9 kita tak ada kak. Kita ada 0.8 sahaja kak ya. Kita ada 0.8 sahaja kait 3. Lipan kait 3 lebar dia 0.8. Lipan kait 3 lebar dia 0.8 akak idah-idah ya. Kalau akak berminat ini akak boleh komen lot kat 4.56. Yang ini harga dia kak RM1,249 sahaja. Kait 3 lebar 0.8. Harga dia RM1,249 sahaja kak ya. Berminat boleh komen lot 4.1249. Subang paku tadi orang dewasa ke ya kak? Orang dewasa pakai kak ya. Paku skru kak. Yang ni akak Nora Syah. Akak Nora Syah. Kalau akak nak akak boleh komen lot kak. Yang ini yang dewasa punya. Dewasa punya kak. Dewasa punya tapi design bajet sahaja kak ya. Yang ni kak subang paku skru. Corak dia corak macam ni kak. Corak dia corak macam ni kak ya. Harga dia RM254. Kalau akak Nora nak akak boleh komen lot RM254. Panjang dia sekejap ya. Sekejap kak. Panjang kait 3 ni. Panjang apa? Ha? Kenapa? Kenapa tak tu? Agak panjang dia kak 17.5 kak ya. Panjang dia 17.5. Kalau kak nak akak berminat akak boleh komen lot 1249. Panjang 17.5. Kita ada stok yang ini saja kak. Panjang 17.5 0.8 1249. Berminat boleh komen lot 1249. Okey kak, ada yang cari loket love gemuk bajet kak ya. Loket love gemuk bajet ada dua color kak. Lawa cantik kak ya. Ada dua color macam biasa. Tak nak color chrome kita boleh goldkan dia kak. Yang ini 0.65. Harga dia RM178 sahaja kak. RM178 sahaja kak. Berminat boleh komen lot 0.65. Wow. Ubi. Ubi mak. Banyak oh. Ambil kebun oh. RM178 sahaja. Berminat boleh komen lot RM178. Ya. Okey kak, yang mana baru join live kak ya. Minta Allah kak share dulu kak. Naikkan view dulu kak ya. Share dulu kak. Tag kawan-kawan kak ya. Harga emas kita hari ni kak RM274 segram. Harga dah siap upah kak. RM274 harga dah siap upah. Makan banyak main tak malak. Nak makan. Okey kak, yang ni kak kita ada loket huruf Q bajet kak. Loket huruf Q bajet. Yang ni kak huruf Q. Yang ni 0.24 gram. 0.24 gram harga dia RM65 sahaja kak. RM65 sahaja. Berminat nak bagi hadiah ke, nak buat gift ke kak, boleh komen lot 65 kak ya. RM65 sahaja kak. RM65 Malaysia kak ya. Okey kak, yang ni kak datang lipa tadi ada dekat bawah 1002. Tak ada. Itu ada satu je. Tak ada kak ni daya-daya. Ada satu tu je kak. RM1249 sahaja. Okey, yang ni kak Subang Cartier kak ya. Subang Cartier design padu kak. Subang Cartier design padu. Subang Cartier design padu. Design lawa kak. Baru restock kak ya. Baru Scott dia design padu kak ya. Design padu, design Cartier kak. Yang ni 4.44 gram. Harga dia RM216 sahaja kak. Berminat boleh komen lot 1216. Okey kak, ada yang cari kak rantai tangan paper clip bajet kak ya.
Rantai tangan paperclip bajet kak. Ya ini rantai tangan paperclip bajet. Design pun design lawa kak. Dah siap ring kak ya. Dah siap ring design. Design pun design lawa. Dah siap satu love kak. Okey kak, ya ni kak 3.89 gram 18.5 cm panjang dia. Harga dia RM1,065 kak ya. RM1,065 sahaja. Berminat akan boleh komen lot 1065 sahaja kak ya. Berminat boleh komen lot 1065. Ya kak Syahidah, salam hai. Waalaikumsalam kak cantik super. Cantik sungguh kak Syahidah, cantik kak. Berat telinga. Berat juga kak 4 gerai. Okey, ada yang mencari cincin koko kak. Cincin koko. Cincin koko dia lebar kak. Tapi dia design kosong kak ya. Tapi dia design kosong. Mak. Design koko kak. Design koko dia nampak lebar. Tapi dalam dia design kosong kak. Yang ini tak boleh nak buat saiz kak ya. Tak boleh nak kecilkan ataupun tak boleh nak besarkan. Dia design longkang kak. Design kosong. Kalau akak memang pakai saiz ni, akak boleh komen a lot sahaja kak. Yang ini kak berat dia 2.40 gram. Saiz dia saiz 21 kak. Ngam lah kak. Akak pakai tarik jari besar tu nak pakai lebar. Memang nampak cantik lah kak. Saiz 21. Harga dia kat RM657 sahaja kak. RM657 saja. Berminat boleh komen lot 657. RM657 saja kak. Berminat boleh komen lot RM657 sahaja. Okey kak, ada yang mencari rantai kaki biji sawi kak. Rantai kaki biji sawi kak. Dah siap kipas kak. Kipas dia kipas cantik kak. Yang ini biji sawi kak. Dia ada chrome. Tak nak chrome pun kita boleh goldkan semua. Dan Allah. Dan dia dah siap lonceng kak. Dia dah siap lonceng kak ya. Sekali dengan lonceng kita bagi kak. Ya ini kak 4.87 gram. 4.87 gram. 26.5 cm kak panjang rantai kaki ni. 26.5 cm. Kalau akak pakai 25-24 kita boleh potong untuk akak. Tak ada masalah. Ya ini kak ada harga dia RM1,334 sahaja kak. RM1,334 sahaja. Berminat akak boleh komen lot rantai kaki biji sawi. RM1,334 sahaja kak ya. RM1,334 sahaja. Salam nak pagi putera. Waalaikumsalam kak Nur Hidayu. Selamat pagi juga kak. Allah. Selamat pagi juga kak. Okey, yang ni kak rantai tangan papan pasir design bajet kak ya. Rantai tangan papan pasir. Design dia design kosong bajet saja. Design kosong bajet saja kak. Ini depan dia kak. Dia ada pasir kak. Papan pasir depan dia pasir. Belakang dia plain tak ada corak kak ya. Belakang dia plain tak ada corak. Okey, yang ni kak berat dia 2.64 gram. Yang ini panjang dia 17.5 cm. Lebar dia 0.3. Harga dia kak RM723 sahaja kak. RM723 sahaja. Berminat boleh komen lot kak RM723 sahaja kak. RM723 sahaja. Berminat akak boleh komen lot RM723 untuk rantai tangan papan pasir kak. Rantai tangan papan pasir. Okey kak, ada yang mencari kak rantai leher choker love kak ya. Rantai leher choker love kak. Rantai dia rantai design tulang belut padu. Rantai dia rantai design tulang belut padu kak ya. Tulang belut padu. Bawah dia choker love kak. Choker love boba. Love dia pun love cantik. Love menarik kak. Love menarik kak ya. Dia ada chrome. Kalau kak tak suka chrome pun kita boleh goldkan dia kak ya. Ya ini kak 4.48 gram. 45 cm panjang dia. Harga dia kak RM1,227 sahaja. Berminat boleh komen lot 1227. Kak ya RM1,227 sahaja kak. Berminat boleh komen lot 1227. Okey kak, ya ini kak cincin cincin apa ni? Bunga panjang. Okay, yang ni kak cincin bunga kak ya. Cincin bunga dia panjang kak. Dia panjang. Cincin bunga ni dia panjang kak. Dia panjang dia. Yang ini kak 3.08 gram. Saiz dia saiz 17.
Saya design 17, ya ini design padu kak. Design padu, design tebal kak. Ya, kak boleh tengok design padu, design tebal. Ya ini boleh kecikkan, boleh besarkan kalau kak nak buat saiz, nak adjust saiz, kita boleh kecikkan, boleh besarkan untuk kak. Ya ini kalau kak tak suka chrome ni pun, kita boleh goldkan semua macam biasa kak. Tak ada masalah, tak ada cas tambahan. Ya ini harga dia kak RM843 saja. Kalau kak berkenan berminat, kak boleh komen lot 843, RM843 sahaja kak. RM843 saja kak berminat, boleh komen terus LOCK RM843. Okey, ada yang mencari kak Subang Paku Lollipop kak ya. Subang Paku Lollipop. Tapi yang ini bukan skru kak ya. Dia bukan skru, yang ini Subang Paku sahaja kak. Dia tak ada skru. Lollipop plain licin kak, tak ada pasir. Lollipop ni plain licin, tak ada pasir kak. Yang ini 0.86 gram. 0.86 gram, harga dia ini RM235 sahaja kak. RM235 sahaja, berminat berkenan, berminat terus akak boleh komen lot 235. RM235 sahaja kak, dia tak ada skru kak ya, dia paku sahaja ini. RM235 sahaja kak, berminat terus akak boleh komen lot 235. Okey, ada yang mencari rantai tangan boba design padu kak. Rantai tangan boba design padu, design tulang beluk kak. Rantai dia design tulang beluk padu, yang ini boba pun boba padu kak, design padu. Okey, ini berat dia 3.00 gram, panjang dia 18 cm. Akan nak potong, tak ada masalah kak. Boleh potong 17, 16 kita boleh potong. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru dan harga pun barulah kak. Yang ini harga dia RM822 sahaja. RM822 saja. Yang ini kak berminat berkenan, kak boleh komen lah RM822 sahaja kak. Okey, yang mana baru join live ni kak ya, minta dulu kak naikkan video dulu kak, like dan share dulu kak ya. Kak like dan share dulu kak. Yang baru masuk ni kak, harga emas kita kak 274 segram. Harga dah siap upah kak ya, 274 segram. Harga dah siap upah, kak perlu tambah pos saja kak. Semenanjung 10, Sabah Sarawak RM RM20 saja. Okey, ini kak cincin design minimalis kak ya. Design fashion, design minimalis saja kak. Design budget saja kak ya. Yang ini berat dia kak 0.83 gram. Saiz dia saiz 15, tapi yang ini tak boleh resize kak ya. Tak boleh resize yang ini kak. Yang ini saiz 15, 0.83 gram. Harga dia yang ini kak RM227 sahaja kak. RM227 sahaja kak, berminat boleh komen lot 227. Putera datang kata lah bajet 1.5 ada. Ada kata lah 5 gram. Sekejap kak ya kak. Sosial datang tinggal ada, tak ada kak. Saya kau terang tangan dari dua kiri snack skin tu apa? Ini bukan snack skin kak, ini rantangan padu kak ya. Sekejap kak, saya akak-akak batik. Okay, yang ini kak berminat boleh komen lot 227. Yang ini kak bukan snack skin kak, yang ini rantai tangan design padu kak ya. Papan pasir design padat kak. Papan pasir design dia design padat. Yang ini kak ya, design padat tak ada. Akak gantung lah 1.5 gram tak ada kak. Dalam 4-5 gram kita tak ada kak. Paling ringan gantung lah kita ada 13 gram sahaja kak ya. Dalam 3,000 lebih. Okey kak, yang ini kak rantai tangan padu design papan pasir, design padu kak ya. Design padu, yang ini 5.06 gram kak. 5.06 gram. Yang ini panjang dia 17.5 cm, lebar dia 0.3. Harga dia 1386 kak ya, RM1386 saja. Yang design padu lah kak. Design padu ni dia tak nampak besar lah kak. Dia kecil saja kak. Tapi dia padat kak ya, padat. 1386 berminat boleh komen lot RM1386 sahaja kak. Okey kak, yang ni kak ada yang cari design loket bunga raya kak ya. Loket bunga raya yang ni besar dia besar 10 sen kak. Besar 10 sen kak ya, besar 10 sen baru kak ya. Yang ni depan belakang dia ada corak bunga raya kak ya. Depan belakang dia ada corak bunga raya ini kak. Yang ni 1.15 gram. Harga dia RM315 kak. RM315 akan nak pakai dengan rantai leher mesin tulang beluk sesuai yang ni kak. RM315 sahaja.
Okey, yang ni kat rantai leher gajah kat ya. Yang ni kat rantai leher gajah. Rantai leher gajah design ya, rantai leher gajah design licin kat ya. Rantai leher gajah licin kat ya, yang ni 13.02 gram. 53 cm panjang dia, lebar dia 0.5 kat. Lebar gajah ni 0.5. Harga dia kat RM3,567 sahaja. RM3,567 sahaja. Berminat boleh komen lot 3567. RM3,567 kat. RM3,567 sahaja. Berminat boleh komen terus LOCK 3567. Okey, ini kak rantai kaki tulang beluk padu design boba. Dok boba tulang beluk kak, rantai kaki boba tulang beluk padu dah siap lonceng satu kat ujung kak. Ya, dah siap lonceng satu. Yang ni kak 4.16 gram, panjang dia 28 cm macam biasa. Nak potong pun boleh, kita boleh potong untuk akak. Yang ni harga dia 1139 kak ya, 1100. RM39 sahaja kat, dah siap lonceng kat ya, dah siap lonceng. Akak tak nak lonceng pun kita boleh buang. Kalau lepas tu kita akan timbang berat yang baru kat ya. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam kak Ajar Rifiah, selamat pagi juga kak. Yang kat RM1139 sahaja rantai tangan, rantai kaki. Rantai yang lipan bajet RM1,500. Ini tadi ya, kat 3 ya. RM1,500 ni ya. Kak, kita ada design yang ni kak, design atas tangan lipan kait 3, lebar dia 0.8, panjang dia 17.5, lebar 0.8, panjang dia 17.5 kak ya. Yang ni kak harga dia kak 4.56 gram, harga dia 1249 kak ya. 1249, berminat boleh komen lot 1249, 1249, datang kait 3 kak. Okey, ada mencari kat Subang, Jurai Love, Jurai Bintang untuk dewasa kak. Dewasa dan budak boleh pakai yang ini kak. Sebab dia tak besar sangat kak ya. Dewasa dan budak boleh pakai yang ini kak ya. Lebar lipan tadi 0.8 kak Susati. 0.8 kak ya. Panjang dia 17.5. Okey kak, yang ini kak 0.95 gram. Harga dia RM260 sahaja kak. RM260 sahaja, berminat boleh komen lot 0.95 gram, harga dia RM260 sahaja kak ya. Okey kak, saya yang ni kak rantai leher papan pasir kak ya. Rantai leher papan pasir kak, rantai leher papan pasir, design dia design tebal, design lawa kak ya. Nampak tebal, nampak lawa kalau pakai di tengkok kak tu. Yang ini kak 7.90 gram kak, 7.90 gram. Panjang dia 53 cm kak, standard saiz lah kak. Dia tak labuh sangat, tak juga pendek sangat kak ya. Yang ini 0.4 cm lebar dia, harga dia RM2,164 kak. RM2,164 sahaja, berminat boleh komen terus LOCK 2164. LOCK RM2,164 sahaja kat ya, 2164. Berminat boleh komen lot 2164, 2164 kat ya, RM2,164 sahaja kak. Okey kak, ada mencari yang ini kak. Cari loket bajet huruf K kak. Loket bajet huruf K, yang ini 0.25 gram. 0.25 gram, harga dia RM68 sahaja. Papan pasir gantung love. Akak Susi Hatati, akak nak dalam berapa gram? Papan pasir gantung love. Kita ada dalam belas-belas gram kak. Yang ni kak 0.25 gram, harga dia RM68 sahaja. Bajet 2K gelang tangan ada. Ada kak akak design apa akak cari kak? 2K design apa akak cari ya? Kita ada design koko kak 2K kak. Yang ni kak design koko, design koko. 5 gram ada rantang gantung love. Okey kak ya, yang ini kak design koko kak ya, design koko, design koko pasir. Belakang dia macam ni kak, depan dia koko pasir lawa lah kak, dia nampak lebar kak ya. Yang ini kak 8.26 gram, 8.26 gram, 18.5 cm panjang dia. Lebar dia 1 cm, harga dia RM2,263 sahaja. Tak ada. 5 gram, papa pasir kata leh.
2,263 berminat akak boleh komen lot 2,263. Minta maaf akak, gantung love tak ada yang 5 gram kak. Minta maaf akak ya, tak ada stok. Okay, ni kak design mesin padu kak ya. Design mesin padu, mesin padat kak. Mesin padu, mesin padat. Boleh buat lasak, boleh buat basahan, tak ada masalah ya ni kak. Walaupun dia design bajet saja kak ya. 2.67 gram, 45 cm, harga dia RM731. RM731 sahaja ini kak ya. Okay kak, ini kak rantai tengah full bobang ya. Rantai tengah full boba, dia ada campur dengan krom kak. Rantai tengah full boba, campur dengan krom, dan ada extension ring dekat bawah ni kak ya. Ada extension ring dekat bawah ni, yakni 5.74 gram, 5.74 gram, 18.5 cm, harga dia 1572 kak ya, RM1572 sahaja. Berminat boleh komen LOCK1572. Okey kak, ada yang mencari cincin Ray-Ban tak? Ada yang cari cincin Ray-Ban kak. Cincin Ray-Ban ni design padu kak. Boleh buat lasak basahan, nak saiz pun boleh, nak kecilkan, nak besarkan pun kita boleh buat yang ni kak, sebab dia design padu. Yang ni kak 1.49 gram, 1.49, saiz 18, harga dia RM408 kak. RM408 saja. Berminat boleh komen lah, RM408 saja kak. Salam sejahtera kak, selamat pagi. Waalaikumsalam kak, kasih-kasih, selamat pagi juga kak. Okay kak, yang ni kak loket double love kak ya. Loket double love kak. Loket double love yang ini pakai dengan rantai mesin tulang belut sesuai yang ini kak. Yang ini kak 0.63 gram, yang ini harga dia RM172 sahaja kak. RM172 sahaja. Berminat yang ini akak boleh komen lot 172, RM172 sahaja kak. RM172 sahaja yang itu. Okey kak, yang ini kak kita ada satu kak rantai leher jagung kak ya. Rantai leher jagung, takut ada yang mencari kak rantai leher jagung. Dan gancu dia, gancu lobster kak ya. Gancu lobster ni kak, yang ini kak gancu lobster kak ya. Okey kak, ya ini kak rantai leher jagung, cantik lah kak, cantik lawa padu kak ya. Padu kak, design padu kak ya, padu lah. Ya ini berat dia 24.53 gram, 24.53 gram. Panjang dia 51 cm, panjang dia 51. Harga dia 6721 kak ya, RM6721 sahaja kak. Design lawa kak, RM7721 sahaja kak ya. Akak tengoklah lawa kak design dia. Design jagung. Design lawa. Okey kak, yang ni kak rantai tangan gajah kak. Last item rantai tangan gajah. Yang ini kak gajah licin. Design bajet sahaja kak. Design bajet sahaja kak. Yang ini kak gajah licin. Design bajet sahaja. Dah siap kipas satu kak. Okey, ini berat dia 2.77 gram, 2.77 gram, 17 cm, panjang dia, lebar dia 0.3, harga dia RM758 sahaja. RM758 sahaja kak. Okey kak, kita ada cincin Dior kak ya, design Dior kak. Kita ada design Dior. Design. Yang ini kak design padu, tapi tak boleh resize kak, sebab design bawah dia macam ni kak. Kak boleh tengok bawah dia macam ni, dia double macam ni kak, tak boleh resize lah. Okey kak, yang ini kak berat dia 5.57 gram, saiz dia saiz 14, harga dia 1526 kak ya, RM1526 saja. Berminat boleh komen lot 1526. Okey kak, yang ini kak design fashion kak, design fashion rantangan bajet panjang 500 dia tak? Yang tadilah gajah. Tapi yang 700. Yang 500 kita tak ada stok akak Siti Irwana. Paling ringan kita ada RM758 sahaja. Yang ini berat dia 2.77. Rantai tangan gajah RM758 sahaja kita ada. Okay, ini kak cincin fashion design padu, design lawa kak. Design lawa, design padu. Akak boleh tengok ketebalan dia kak. Ketebalan emas ini kak ya. Yang ini kak berat dia 2.66 gram. Saiz dia 14.5 cm, harga dia RM728 sahaja kak. RM728 sahaja, RM728 sahaja. Okey, kita ada last item untuk cincin fashion bunga kak ya. Cincin fashion bunga. Yang ini kak fashion bunga ni pun design padu, design boleh buat lasak kak. Yang ini 1.20 gram. Saiz dia saiz 12, harga dia RM328. Tak ada sah. Tak cukup.
Hilang, cari nama yang tak ada. 328 berminat, boleh komen lah. 328. Okay, kak, sampai di sini sahaja live kita untuk hari ni kak. Terima kasih yang mana dah join sampai akhir ni kak. Kita jumpa pada esok hari kak. Dan yang mana nak cari perfume terbaru keluaran kita kak, AZ Perfume lah kak, boleh terus direct WhatsApp admin kak ya. Bau dia sungguh-sungguh manis kak. Dia akan sembuh dari pagi sampai ke malam dia bau kak, tak hilang kak ya. Okey kak, terima kasih. Assalamualaikum.